Aris, ada Aris. Babi ramai siap. Sangkut, dia sangkut letak dia. Mission accomplished. Double kill. Headshot. L. Nice one. Mission accomplished. Lock and load. Mission accomplished. Oh yeah. Nice shot. Let's roll. Fire in the hole. Tak ada, kat tank clear. Aku nampak. Mission accomplished. Ah, merit aku buat. Itu laris. Benda paling cepat. Dah dekat-dekat tak boleh buat apa lah. Tok dia, tok dia. Apa? Bukan dia dalam GT pun. Abi abi bar dia ada. Abi bar dia. Viva L. Viva dia panggil senang. Kau panggil dia Najib je. Oh. Mission failed.
Middle. A bomb has been planted. Yeah, I got it. Kena rogol, got it. Kat top dia ada. Kanan kau. Dia ada kanan. Dua pula. Kalau seorang ada, dia mati. Mission failed. Power pula dia orang ni. Lock and load. Depan ni depan tu. Grenade. Babi tu. Gal. Depan. Itu lah banyak. Ui, syak dia. Duduk kena A. Headshot. Let's roll. Bagi lari ke. Babi betul lah, si aku yang kena milih. L banyak ni. Nice. Patah balik. Failed.
Weh, banyak akar banyak. Akar banyak. Dia tutupkan pintu. Mangga. Weh, hey, cover weh. Mana tu orang? A bomb has been planted. Mission accomplished. Selamat, selamat.